not mentioning Najib at all. Saya cuma nak cerita berkenaan dengan kejadian sesuatu. Satu orang tu dia percaya bahawa duit boleh beli segala-galanya. Cash is king. Tapi dia tak ada duit. Jadi macam mana dia nak jadi king? Nak jadi king mesti ada duit, tapi dia tak ada duit. Apa dia buat? Curilah. Curi duit. Saya bukan kata Najib tau. Tak sebut Najib langsung sendiri. Saya nak tunjuk kalau bila kita percaya cash is king ini dan kita tak ada duit, kita nak duit banyak-banyak, nak bagi orang ini 1 million, orang ini 2 million, orang ini 500 ribu. Kita kena ada duit banyak, tapi duit tak ada. Nak kahwin anak apa semua, kita nak duit. Bukan? Kita tak ada duit, macam mana kita nak buat? Kita curi. Nak curi macam mana? Payah juga nak curi ni. Oh, tanya Rosmah. Itu saya tak kata. Datang seorang daripada Pulau Pinang. Dia ni bijak. Dia kata, bos, kalau nak curi, kita kena ada duit. Macam mana nak ada duit? Kita pinjamlah. Dia kata, macam siapa nak pinjam, siapa nak bagi pinjam? Tak apalah, you ada connection dengan baik. Orang itu boleh garanti. Orang itu pun garanti, kita pun pinjam lah. Tak banyak, 42 bilion saja. Lah ni ada duit lah. Lepas tu orang dapat tahu bahawa duit banyak ada dalam akaun kita. Bukan akaun Najib, akaun kita. Tak banyak juga. Cuma 2.6 bilion ringgit. Lah ni ada duit banyak. Bolehlah hulur. Dedak ke sana, dedak ke sini. Dedak ni, bila kita masuk dalam mulut, nak tak boleh nak cakap dah, dia nak keluar. Masuk dalam hidung, tak boleh menyawa. Masuk dalam telinga, tak boleh dengar. Masuk dalam mata, tak nampak. Ada banyak orang yang macam tu. Lah ni, dia tahu banyak, dia nampak banyak, dia dengar banyak, tapi dia tak nak cerita pasal dedak. Ini mustajabnya dedak ni. Jadi bila kita ada duit banyak, kita boleh bagi dedak kepada orang. Bukan kita bagi duit dah. Kita tak bagi duit, kita bagi dedak aja. Jadi banyak orang lah ni yang tak cakap. Tapi apabila kita nak mengurus wang yang banyak, tak mudah. 1 bilion tahu banyak mana? Dekat suku bilik ni. Jadi nak usung duit, pergi ke sana ke sini tak boleh lah. Dengan bank pun dia bukan ada duit cash banyak. Dia ada entry dalam book saja. Dia ada cek, dia terima. Jadi bila ada cek, bermakna ada dokumen. Bila dokumen itu masuk dalam bank, bank kena catat, dia terima dokumen, dia ada keluar duit. Jadi banyak dokumen diperlukan apabila kita mengurus wang dengan bank. Kalau ada 100-200 ringgit, tak payah pergi bank lah. Boleh bawa tilam, bawa bantai. Tapi bila ada 42 bilion ringgit, nak bubuh dalam bantai tak boleh tidur. Jadi kena bawa pergi ke bank. Bila pergi ke bank, orang tahu. Nak sembunyi macam mana, takkan nak boleh sembunyi 42 bilion. Tahun ni dikata ingat-ingat. Kalau awak cakap pasal ini, awak masuk dalam. Tapi ada orang yang berani sikit. Dia buat laporan polis. Kononnya Najib curi duit. Apa lagi? Kena tangkap lah. Sebab tu
negara demokratik ini, Najib kata kita tak nak apa demonstrasi jalanan, signature campaign. Kalau tak buat demonstrasi jalanan dan signature campaign, apa kita boleh buat? Buat laporan polis. Buat laporan polis, dituduh jadi teroris. Ha. Jaga-jaga kita ada teroris sini dalam bilik ni. Jadi kita tak ada jalan lain. Nak buat undi tak percaya, dah dedak kena banyak. Jadi kita tak ada jalan lain, melainkan kita kena cari jalan yang kita boleh buat walaupun tak terdapat dalam perlembagaan. Jadi sekarang ni kita lancar satu kempen mendapat signature. Kempen ini ialah kempen daripada rakyat, citizen, untuk tanda tangani satu deklarasi meminta supaya Najib letak jawatan. Ada orang yang jumpa saya kata, apa you boleh buat, dia sign banyak mana pun, Najib tak akan turun, raja pun tak akan peduli. Saya nak cerita sikit pasal masa kita lawan dengan Malay Union, raja-raja dah tanda tangan McMichael Treaty, serah negeri-negeri mereka kepada British untuk dijadikan Malay Union. Rakyat tak ada kuasa. Tak ada perlembagaan yang memberi apa-apa kuasa kepada rakyat. Oleh itu, rakyat tidak boleh buat apa-apa mengikut undang-undang. Yang boleh dilakukan oleh mereka ialah mendesak raja supaya menolak perjanjian yang ditandatangani oleh mereka. Mendesak raja-raja. Apabila nak ditabalkan High Commissioner bagi Malayan Union, raja-raja didesak oleh rakyat mereka supaya jangan hadir dalam upacara itu. Dan raja-raja pun tidak hadir. Akhirnya raja-raja menuntut supaya dibatalkan perjanjian mereka dengan British. Walaupun tak ada dalam perlembagaan, walaupun rakyat pada masa itu tidak bijak, tidak ramai, tetapi suara rakyat adalah suara keramat. Kalau kita dapat tunjuk kepada raja-raja bahawa desakan ini, deklarasi ini datang daripada bermilion-milion rakyat, saya yakin raja pun gentar juga. Bukan saja gentar, mereka saya fikir akan mendesak Najib suruh berhenti. Mungkin jadi, mungkin tidak. Tapi kalau tak buat apa-apa, mungkin tidak ajalah. Sebab itu, walaupun kita melancarkan satu kempen yang tidak mempunyai asas kepada undang-undang ataupun perlembagaan, tetapi kalau kita tidak cuba, kita tidak akan berjaya. Saya yakin, kalau bermilion-milion rakyat Malaysia menandatangani deklarasi ini, raja akan ambil berat kepada desakan daripada kita. Saya berharap kita semua bertindak. Jangan kita setakat berucap sahaja, seronok dengar. Bila kita berkumpul dalam ni, dalam bilik ini, kita dengar cerita-cerita, apa nama, kelakar, boleh gelak ketawa, tapi tentang kerja kita kena buat. Sebab itu saya merayu, meminta kepada semua yang hadir pada malam ini supaya menandatangani yang belum tanda tangan lagi.
kita di Malaysia ni, kita suka keamanan. Kita tak suka kacau. Kita tak suka masuk jail. Kita tak suka income tax punya orang datang periksa buku-buku kita. Tapi kalau kita takut, kita tak ada apa-apa. Ha? Tak dapat apalah. Kata Mat Saleh, no risk, no gain. Ambillah sikit risiko. Tak apa. Saya dah kena panggil polis 2 kali. Tak apalah dia panggil. Kalau dia nak suruh join Rafizi pun apa nak buat, kena join lah Rafizi. Rafizi kata kononnya wadah-wadah semua baik-baik belakang, nanti bagi tilam kat dia. Tak payahlah tidur atas lantai. Saya ni dah tua, tak tahanlah macam tu. Tapi apa boleh buat. Tuan-tuan dan puan-puan, saya merayu. Saya merayu supaya kita, kalau kita diam diri, kita akan jadi mangsa penindasan najis.